Melena 07 diteruskan dengan laporan lintas langsung dari Sarawak terus saja bersama Bumawin di studio ATM Kuching silakan Bumawin Terima kasih Dilaila. Salam sejahtera dan salam sehati sejiwa. Persiapan akhir bagi sambutan Hari Peladang Penternak dan Nelayan Peringkat Kebangsaan HPPNK yang akan berlangsung secara rasminya hari ini berjalan lancar. Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani, Dato Sri Ahmad Syabri Cik berkata, semangat yang ditujukan oleh masyarakat Sarawak dalam menjayakan program peringkat kebangsaan itu amat ketara. Peluang ini katanya perlu dimanfaat sebaik-baiknya oleh semua lapisan masyarakat bagi menyaksikan pelbagai spesies tumbuh-tumbuhan, 200 jenis binatang selain pelbagai teknologi dan kaedah-kaedah baharu dalam industri asas tani. Dato Sri Ahmad Syabri berkata demikian kepada RTM selepas menyaksikan raptai penuh, sambutan HPPN Peringkat Kebangsaan 2015 di Kota Semarahan. Dalam pada itu, beliau memuji penyertaan golongan muda dalam HPPNK dan menyifatkan ia sebagai sesuatu yang unik sekaligus menolak persepsi umum bahawa pertanian merupakan sektor yang membosankan dan hanya diminati oleh golongan tua sahaja. Turut hadir Timbalan Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani Antonino Geh dan Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Dr. Afri Jabu Anak Numpang. Pagi ini, Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dijangka akan merasmikan sambutan itu yang akan berakhir pada 3 Disember. Projek pembangunan fasa kelima zon perindustrian bebas Samajaya SJF SJFIZ dijangka siap sepenuhnya bulan depan. Menteri Pembangunan Perindustrian Dato Amar Awang Tengah Liasan, berkata projek dengan keluasan 70.8 hektar itu merupakan antara usaha kerajaan dalam menampung keperluan dan permintaan industri-industri berteknologi tinggi di Sarawak jelasnya kerajaan akan sentiasa memastikan kawasan perindustrian tersebut dilengkapi dengan infrastruktur ke arah mewujudkan suasana kondusif untuk pelabur dari semasa ke semasa. Datuk Ahmad Awang Tengah berkata demikian di Kuching selepas menghadiri taklimat di Komtek Solar International Sendirian Berhad, salah sebuah syarikat mati nasional yang beroperasi di SJFIZ. Setakat ini, SJFIZ telah menarik pelaburan sejumlah 8.9 bilion ringgit, manakala jumlah ekspor pula meningkat 26% dengan nilai 2.07 bilion ringgit sehingga Oktober tahun ini jika dibandingkan dengan tempoh yang sama tahun lepas. Akademi Pengakap Laut Negeri bakal dibina di Miri dan merupakan pusat latihan pertama seumpamanya di negeri ini untuk aktiviti berkaitan dengan ilmu kelautan dan air. Menteri Muda Sukan Dato' Lee Kim Shin berkata cadangan yang diumumkan oleh Yang di-Pertuan Negeri merangkap penaung pengakap negeri Sarawak Tun Pen Sri Abdul Taib Mahmud merupakan tanggungjawab berat kerajaan negeri. Beliau menyifatkan cadangan tersebut sebagai satu cabaran yang perlu dipertimbangkan sebaik mungkin demi kelangsungan sebuah institusi cemerlang dalam bidang pendidikan dan pengakap laut di negara ini. Datuk Lee Kim Shin berucap mewakili Ketua Menteri pada Majlis Penutupan Perkemahan Sibori Sarawak kali keempat dan Perhimpunan Pengakap Laut Kebangsaan kali kedua di Miri. Tegasnya, bagi merealisasikan impian tersebut, pergerakan pengakap laut perlu bergerak aktif dengan mengenal pasti lokasi yang sesuai berdekatan dengan laut di Miri. Sementara itu, peserta Sibori yang ditemui meluahkan rasa puas hati dan teruja dengan pelbagai aktiviti yang diadakan sepanjang seminggu pekemahan tersebut. Ini kegiatannya sangat menarik karena kami tidak pernah mengikuti kegiatan ini di negara kami sendiri. Bagus sekali dan aktivitinya yang menyeronokkan. Sangat gembira karena dapat jumpa kawan baru dan aktivitinya seronok. Sekali lah. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Bagian Sibu telah bersiap siaga termasuk dari aspek logistik dan petugas bagi menghadapi sebarang kemungkinan pada musim tengkujuh ini. Pengurusi Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Sibu, Hi Chang Ki berkata, setakat ini kawasan Sibu hanya mengalami banjir kilat yang melibatkan kawasan-kawasan rendah Berdekatan sungai kecil, namun ia tidak memimbangkan. Belum jelaskan pihaknya sentiasa berwaspada dan bersiap-siaga memandangkan tempoh air pasang besar telah bermula pada ahad lepas dan akan berlarutan sehingga 2 Disember depan. Uh, jawatan kuasa pengurusan bencana bahagian meman uh, mengawasi situasinya uh, setiap hari lah, melalui bacaan paras air dan juga jumlah hujan yang didapati atau diperolehi daripada DID. Sehubungan so, itu, beliau menasihati orang ramai terutama penduduk di pinggir sungai supaya sentiasa berjaga-jaga dan bersedia untuk dipindahkan sekiranya berlaku banjir besar akibat air pasang besar. Kita telah mengenal pasti sejumlah 53 uh, buah pusat pemindahan, uh, 27 buah di Sibu, uh, 17 di daerah Kenawik, dan sembilan buah di daerah Selangau. Eh? Beliau berkata demikian pada majlis penyerahan direktori pengurusan bencana bahagian Sibu kepada Jabatan-jabatan kerajaan yang berkaitan di Sibu. Direktori tersebut mengandungi maklumat lengkap mengenai kemudahan, kelengkapan dan nombor telefon jabatan dan agensi bagi memudahkan tindakan segera. Pejabat Residen bahagian Sibu turut mewujudkan talian khas bilik gerakan pengurusan bencana iaitu 084 327 740 dan orang ramai boleh menghubungi talian tersebut sekiranya berlaku banjir yang memerlukan bantuan dan tindakan segera. Seterusnya kita beralih ke segmen agenda hari ini. Antara liputan acara agenda hari ini, Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak merasmikan Majlis Sambutan Hari Peladang, Penternak dan Nelayan Peringkat Kebangsaan di pekarangan Dewan Suara Kota Samarahan pada pukul 10.30 pagi. Manakala Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar Datuk Seri Wan Junaidi Tuanku Jaafar menyerah sumbangan bantuan kecemasan mangsa kebakaran di Surau Darul Hajat Kampung Tabuan Gili Kucing pada pukul 2.15 petang. Turut mendapat liputan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Rohani Abdul Karim merasmikan pelancaran koperasi AIM di Dewan Perpustakaan Negeri Sarawak, Kuching pada pukul 4 petang. Demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini untuk berita seterusnya kembali ke Angkasa Puri bersama di Laila. Silakan.